Alright guys, what's up? So for those yang nak tahu, ini adalah steering untuk MK7 1.4 TSI. So jangan salah faham, walaupun dia TSI 1.4 tapi setakat FD2R BMW 3 series dia boleh ikut. Alright, so this is the intro design of this car. Okay bro, DSG. Nice. Owner kat sebelah tengah tengok game bola, tak nak kacau. Ni aku nak test drive. Alright man. Alright guys. Alright. This is MK7 1.4 TSI tahun 2017. Yang ni pre-facelift. Eh? Ni pre-facelift lah. Kalau MK7 1.5 dia facelift baru punya. Alright. Memang sedap lah. Owner stock lagi standard. Tapi dia dah pasang grid pipe lah, belah kiri, belah kanan. Ni owner dia. Terbaik. Nice, nice. Okay, ini Sirocco R kacuk. Sirocco R kacuk 1.4 TSI. Tapi jangan salah pandang bro, jangan salah faham. Walaupun dia 1.4 TSI tapi dia dah clutch. Terbaik. Owner dah pegang lama kereta ni. Memang nice. Setakat cecah 230 tak menjadi satu masalah untuk Sirocco. Alright. Ha, ini pula MK7 1.5 facelift 2018. Alright, okay. Beza ni dengan tu, daripada belakang kau bernampak lampu LED dia. Yang ni lampu LED lah. Lepas tu dia tak nampak sangat perbezaan dia. Tapi bila kau pergi dekat depan, kau akan nampak lampu dia ni. Ni dengan ni LED. Yang tu dia lampu bak biasa. Kalau 7 ni yang kasi 1.5. Nice. Stage 2 ni owner dia lah. Owner dia gegel je. Nampak? Terbaik. Nanti kalau sempat, nanti aku manja bunyi lah. Pops and bangs. Nice man. Alright.